Assalamualaikum. Hari ni kita ada sebiji sport rim lah. BMW dia dah crack. Kita check tengok dia dah ada bocor dekat bahagian ni. Okey ni. Dekat sini. Nampak. Kebanyakan sport rim BMW Mercedes banyak yang berjadi macam ni. Dia crack sini. Kalau ada bocor sport rim, bengkok sport rim, boleh datang terus dekat LAN Automotive Engineering Road. Kejap lagi kita boleh tengok macam mana dia repair sport rim dengan welding sport rim. Dekat sini bawa kereta je, dia orang terus boleh buka, pasang, repair, cat semua sampai siap dalam kilang ni juga. Dalam kilang ni juga dia orang akan buat. Belum wedding, gosok dulu. Kita gosok dulu. Okay, sekarang ni kita nak wedding, jom. Kita tengok macam mana dia wedding sport rim pocor. Sport rim crack, pecah, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Sekarang ni nak wedding ya. Okay, ni yang dia crack ni. Proses wedding ya. Proses wedding tanpa balik tempat bocor tu. Datang sini tak perlu nak tunggu lama-lama. Dia terus boleh buat dalam ni juga, dalam kilang ni juga. Wedding sport rim, cat sport rim, semua ada dalam kilang. Tadi dia dah wedding yang bahagian luar. Yang luar dah siap wedding. Bahagian dalam lah, untuk dia lagi kuat, dia wedding luar dan dalam lah. Luar dan dalam sekali. Okay, wedding. Dia wedding bahagian dalam lah. Bahagian luar dah siap tadi. Wedding bahagian dalam lah. Ni bahagian dalam. Ni yang luar. Dah siap lah. Wedding dah siap. Kita nak tampal semen, lepas tu kita cat lah. Dah siap. Sekejap je wedding. Tampal semen, cat, lepas tu pasang dekat kereta. Okay, sekarang ni proses nak buat semen lah. Semen dan gosok. Thank you.
Sport rim ni kita dah semin. Nampak? Nampak wedding tadi. Dah semin dah. Sekarang nak gosok je lagi. Dia dah gosok dah. Dah licin dah. Nampak? Cantik. Ni boh. Dah licin dah. Luar dalam pun dia dah semin. Luar dalam dah semin. Sekarang kita nak tembak warna hitam. Okey, dah siap dah. Dah siap dah. Kalau ada spot rim bocor, retak, pecah, keluar angin tak tahu mana, boleh bawa datang sini, kita check. Lepas tu kita repair sekali. Okey, dah siap. Tunggu customer datang ambil pasang tayar sekejap lagi. Cantik. Sekarang kita nak buka tayar. Tu ring spare dia. Ring spare dia. Ni yang rim yang dah siap. Sekarang kita dah pasang tayar. Kita nak balancing. Sekarang kita test ya, tengok mana ada bocor. Yang tempat wedding tadi. Okey, cantik. Pusing belakang tengok. Okey dah, tak ada keluar buih ha. Sekarang kita boleh pasang dekat kereta. Okey, dah siap dah. Kita pun dah test tadi, dah tak ada bocor. Sekarang ni kita nak pasang balik dekat kereta lah. Okey, sekarang ni macam biasa kita nak ikat dulu tayar. Pakai top rein. Cantik. Yang mana kalau ada spot rein bocor, spot rein pecah, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Sekian dulu. Terima kasih.